guys, welcome back to my channel. Okay, hari ini saya nak terangkan satu tutorial mengenai cara-cara nak gunakan VPN secara free pada Windows 10. Okay, jangan lupa saksikan saya. Pertama sekali, apa yang perlu dilakukan adalah mencari setting dan tekan. Okay, lepas tu di sini kita pilih network dan internet. Okay, lepas masuk, pilih VPN dekat sini. Pada advanced option kat sini, pastikan kedua-dua on. Seterusnya, kita pilih add a VPN connection. Okay, dekat VPN provider ini, hanya klik pada window ni. Okay, lepas tu kita pergi ke player Google kita. Kita hanya search vpnbook.com/freevpn. Okay, saya recommend VPN Book ni sebab ianya mempunyai package free, iaitu tiada bayaran untuk bulanan. Okay, lepas tu kita kembali ke setting tadi. Pada connection name ni, kita tulis VPN Book. Okay, lepas tu kita kena cari server name yang kita nak lah. Okay, misal kata saya nak pilih server daripada Perancis ni. So, saya copy dia punya server name. Dan seterusnya saya paste kepada server name or address dekat sini. Okay, dekat VPN type ni saya pilih PPTP sebab di sini dia sudah nyatakan free PPTP VPN. Okay, dekat type of sign in info ni dia hanya ada 4 pilihan, so saya pilih username and password. Okay, dua kolom di bawah ni boleh dibiarkan kosong dan kita terus save. Okay, kita telah berjaya create VPN book. So kita boleh terus connect. Tunggu dia redirecting. Okay, di sini dia suruh isikan username dan kata laluan. So kita pergi ke website tadi, kita hanya perlu copy and paste username dan kata laluan. Anda kena pastikan username dan password sama. Okay, tekan. Kita tunggu dia verify dulu. Okay, kita telah berjaya connect ke VPN Book. Langkah seterusnya, kita cari IP address kita. Tujuan memeriksa IP address ini untuk memastikan location IP address kita telah berubah ke negara yang kita nak pilih. Selesaikan apa yang perlu, lepas tu tekan verify. So kita klik pada what is my IP address, see your public address. Okay, nampak tak guys, location kita telah berubah daripada Malaysia ke Perancis. Okay. Okay, di sini juga kita dapat lihat IPv4 kita juga telah berubah. Okay, lepas tu kita boleh tukar location kita ke Amerika, Canada. Kalau anda nak disconnected VPN tadi, pergi je ke setting dan klik disconnected.